Madrid, ibu kota Sepanyol. Kota ini sebenarnya diasaskan oleh orang Islam dan ramai di antara kita tidak tahu sejarah ini. Jadi hari ini kami nak melihat dengan lebih jauh jatuh bangun Islam di kota Madrid. Pemain gitar dah ada. Dia nak cari penyanyi. Jadi kita choir. Choir beramai-ramai. Dia kalau semua sumbang, kita buat sumbang berirama. Jadi orang tak marah ke kat bawah tu? Takut dia buat rusuhan apa ke? Tadi dia pada bunga tadi. Pagi-pagi saya menyiapkan manuskrip. Bukannya dah balik baru menulis, tetapi dekat sini lagi saya dah menulis. Ini gambar-gambar yang kita dah shoot. Nanti kita tinggal susun jadi buku-buku travelog kita untuk kita sharekan pengalaman kita berada di perbatasan. Aurora. Shibli dah sampai. Shibli yang paling lambat sekali pagi ni. Selalunya pagi-pagi biasa kita perkena kopi dan juga croissant. Tapi kali ni puasa, jadi kita tengok dan ambil bau je lah. Cuaca di pagi ni 8 degree Celsius di Madrid. Jadi memang cuaca agak sejuk. Tapi nanti bila nak naik tengah hari, baru dia akan jadi a little bit panas sikit lah, lebih terik sikit. Tapi dengan cuaca gini tak rasa sangat. Dia rasa breeze jalan tepi pantai ya. Betul Cik? Betul, sejuk. Sebab tu kita pakai jaket, right? Nation. Dia trap heat dekat dalam. Jadi bila kita jalan dalam keadaan sejuk begini, body kita akan keluarkan heat dan dia trap dekat dalam ni. Jadi kita tak payah nak pakai heat pack. Dapatkan jaket ni di Shopee Renation, okay? Jadi kita akan berjalan kaki sekitar 2.5 km ke Pasar Pagi, the biggest flea market Madrid. Hari Ahad pagi sahaja, pukul 9 dibuka. So now 8.20, 40 minutes walking, insyaAllah sampai dah pukul 9. Dekat sini live start at 9. Lambat juga lah, dia orang bukan solat subuh pun. Tapi pagi ni memang tak ramai lah. Biasanya cuma ada travelers je lah yang check in, check out, ataupun pekerja-pekerja yang nak buka kedai lah. Sekejap lagi memang Rio rendah tempat ini. Kita tak dapat ketenangan macam ini. Tidak sesuai untuk mereka yang tidak sukakan hiruk pikuk. Kat sini nampak aman sebab kat mana-mana pun kita pergi mesti ada polis yang menjaga dan ada orang yang macam tak berapa center sangat. Oh, ada police station sini. Patutlah. Jadi ini adalah Madrid Central di awal pagi. So di sini tempat pertemuan semua stesen-stesen kereta api. Kalau kita nak pergi masjid nanti malam, lalu naik train ni lah. Spain ni nampak dia lagi bersih lah. Dah tak banyak gypsies, orang-orang yang duduk dekat stesen kereta api kan, tidur gelandangan, sampah bersepap. Kalau Itali, it's a no-no. Okay, kita tengok kat sana lukisan di bangunan seolah-olah bangunan lain, tapi sebenarnya lukisan kat situ. Palestine. Different. Respect. Palestin. Oh, ni ada cherry blossom juga dekat depan ni. Kalau nak feeling sakura pink, ada dekat bahagian hadapan ni. Ini dia Plaza Maya. I can sit here and make drawings of this architecture. Kalau weekend ada market, kalau Christmas ada Christmas market, dan juga tempat sini adalah tempat execution. Plaza Maya ni exactly at the center of all Madrid. Semua orang akan berkumpul di sini. Accessible from 10 pintu. Setiap pintu ada nama sendiri. Itu Sufian, itu Shibli. Kasi Taran, itu SN. Tapi kalau tengok sini dia macam One Piece, tempat King of Pirate di execute. Saya tak tengok One Piece. Minta maaf. Lama dia ni lah. Tempat ni terkenal dengan bullfighting, matador against the bull.
Dia cocok-cocok bul tu lah kan. Dia lepaskan bul tu, lepas tu semua orang lari. Kita dah pakai baju merah dah. Dah ready je untuk jadi Matador. Tapi nampaknya tak jumpa-jumpa lagi bul, sebab hari ni adalah hari Holy Week. Daripada Ahad ini sehingga Ahad yang hadapan sangat meriah di kawasan bahagian Andalusia, macam di seluruh Sevilla, Malaga, sehingga memang traffic jam stuck. Kalau kata kita daripada sini nak seberang jalan, kita kena tunggu procession tadi tu berhenti dahulu baru kita boleh melintas. Kalau nak digambarkan macam Thaipusam pun dia, tetapi di Madrid ini kurang diraikan. Orang dekat sini dia akan bawa turun sampah dia di sini. Nanti lori sampah akan datang dan buang sampah dalam lori itu, dia akan letak balik di situ. Kalau kata ada sampah pembinaan, kena buat begitu. Jadi kita tak boleh nak buang sampah suka-suka hati dekat tong sampah orang. Kita tengah buat gambar-gambar menggunakan smartphone. Gambar yang menggunakan smartphone pun mantap. Kereta lalu kena ke tepi macam tu lah. Dah kena ke tepi, buat-buat muka tak ada apa-apa berlaku. Lepas tu ada orang lalu, sabar je. Diorang semua syuting pakai iPhone 15. iPhone 13 3 kali, 15 5 kali dah. Agaknya iPhone 16 ada 6 kali tak? Kalau korang nak pergi syuting, upgrade lah iPhone 15. Tak payah nak bawa lens telefoto yang panjang-panjang tu kan. Dia ni, saya kenal. Dah subscribe belum? Belum subscribe lagi. Dia tengok je. Dia tengok je. Orang Spain pun dah subscribe. Baru tahu. Tahu. Yang mana tak subscribe lagi tu? Kita dah sampai di flea market dia. Alamak. Let's get lost. Let's get lost. Let's get lost. Tell the music. Makan banyak sangat udang. Jadi dia jadi gini lah. Kena bawa ukulele ni patutnya ada sini. Tak ada topi kan? Tak ada topi kan. Aduh, kita ada satu boy band. Kita tapi dia belum tunjukkan lagi kemahiran dia. Kita buat training. Baru training. Sabar. Flea market dia baru mula. Road dia sampai sana. Berbanding tadi dekat hotel kita, pukul 9 belum lagi ada orang. Tapi dekat sini dah rancak dah. Banyak barang-barang murah yang ada di sini. Fridge magnet €1. Sangat murah. Kalau ke city harga dalam €5. Boleh beli 5 kat sini. €1, €2 anda boleh dapatkan buah tangan ataupun souvenirs. Baju-baju macam yang kat depan tu, alat-alat macam tali pinggang, alat perhiasan, Kasut import lah, buku-buku terpakai dan juga kraftangan-kraftangan yang menjadi jewellery juga. Barang-barang kulit di Sepanyol ni you kena pilih betul-betul kerana memang ada yang sangat berkualiti setanding dengan designers punya brand, kerana memang ada kampung-kampung di Spain yang memfokuskan kepada cottage industri kerajinan kulit yang sangat baik. Satu berjenama VL, yang satu lagi berjenama Cap Ayam. Tapi dari segi kualiti setara. You shopping je kat sini hari Ahad. Lepas tu bila orang tanya, oh cantiknya barang ni, beli kat mana? I shop in Madrid. Dan juga pastikan tak terlihat seperti goyang. Orang akan tanya seperti, ori ke ni? Jadi jangan goyang, itu je. Saya pun tinggal tadi pinggang. Sini memang murah lah. Kalau kedai tak dapat lah harga. Saya ambil ni saya. Saya jaga Mister. Sini diorang boleh adjust size dia. Boleh buat lubang, boleh pendekkan. Jadi pilih je apa kita nak. Mereka boleh adjust mengikut saiz pinggang masing-masing. Puasa dia makin kurus. Jangan nyorok-nyorok. Saya malu. Kita nak pergi ke tempat untuk melihat aurora. Shibli akan melihat aurora bersama Sufian. Saya dengan Harun
akan melihat Madrid. Saya bawa drone lagi, tak tahulah line clear ke tidak untuk terbang. Memang kan ada ramai sangat orang dan ada ramai polis-polis juga. Walaupun kita sebenarnya berpermit, tapi leceh lah dengan diorang ni. Banyak soal. Ya Cik, nak cakap apa? Kita tengok nanti. Saya akan tunjukkan macam mana Aurora Spain tu dia berbeza dengan yang ada di Iceland. Chances. Chances 100%. 100% chances. Kita boleh lihat pada waktu pagi, siang hari saja, malam dia tak ada. Belum pagi ada orang. Saya harap saya tak menyesal. Dah sampai di avenue yang kita akan berjumpa dengan tour guide didatangkan dari Tourism Spain. Inilah Aurora. So kita akan ikut tour tentang sejarah Islam di Andalusia ni. Okay. See you. Kita akan berpisah di sini. Okay. Boleh tengok Aurora. Bye-bye. Kita ada wakil Singapura dengan wakil Malaysia. Okay, elok. Lagi sikit lah, elok. Kerja saya Chevron ni. We work in the Islamic Culture Foundation. It's a foundation which has a lot of projects focused on fighting Islamophobia through culture and conservation of nature and biodiversity. So today we're going to do a tour about Islamic Madrid. Kau nak biarkan saya berdua je dengan Sufian. Saya tak percaya Sibli. Saya nampak tak mata Sibli. Tapi tak apa, saya ingat pesan Omar Syah, jangan biarkan accent cari Laila. Saya tu kadang tak apa, Laila tak boleh. Tak boleh. Ini adalah view Madrid semasa kerajaan Muslim pada tahun 1562. Daripada map terlihat bezanya kota Madrid pada zaman dulu dan sekarang. 10 kali ganda expansion dia. Kita masuk Madrid, kita tak rasa pun kita kat gunung. Lepas tu kita check balik, oh actually yes, kita punya height sekarang ni 642 meter from sea level. Surprisingly sebenarnya kita agak tinggi lah. Patut Sufian tercungak-cungak ni. Saya tercungak sebab saya bawa poster. Macam dia seorang ke puasa. If you know that Madrid was founded by Muslims in the year 711, the moment that Muslim troops come from North Africa to the peninsula. Sebelum kedatangan Islam, Madrid tidak ada apa-apa. Mulanya Visigoth dan kemudian era Andalus iaitu Muslim dan kemudian beralih semula kepada Kristian sehingga ke hari ini. Terbinanya kota Madrid ini kerana tempatnya yang tinggi dan juga mempunyai water stream yang banyak. Madrid itu sendiri sebenarnya bermaksud land of many streams. Terbinanya Madrid untuk melindungi kota Toledo, dan kota Toledo sebenarnya satu tempat yang sangat strategik for both empire lah, dari Muslim dan juga kerajaan Visigoth sebelum dulu, dan very significant lah dalam sejarah. Tapi sekarang tak tahu sangat lah, kalau pergi Madrid orang tak pergi Toledo. Ni masih lagi ada baki-baki wall masa kerajaan Muslim dahulu yang pernah menjadi Muslim quarter dan Christian quarter. In this side it will be the Buddhist quarter, and here the Islamic cemetery. The body's still there. Nowadays you can't see any information outside that lets you know the cemetery is still there. So apart from talking about Islamic history, we also try to cover the memory of these specific places. Inilah tempat-tempat homeless tadi tu. Letakkan barang-barang tilam dia di sini dan dia akan tidur di bawah jambatan ini. Bangkitnya kerajaan Islam disebabkan perpecahan Visigoth dan kesatuan Islam yang lemah bersatu menjadi kuat, yang kuat berpecah menjadi lemah. I was built upon water And my walls and my walls are made from fire. Itu dia punya moto kota Madrid dulu. Kemudian berpecahlah menjadi taifah-taifah yang banyak dan pihak yang lemah pada ketika itu menjadi kuat apabila mereka menyatu. Waktu zaman Muslim memegang tempat ini, yang beragama Kristian dibenarkan hidup seperti biasa, tidak ada paksaan untuk menukar agama. Tapi ketika Madrid dipegang oleh Katolik, di mana semua warga Muslim terpaksa menukar agama, jika tidak mereka perlu dihalau keluar. Maknanya Islam tu ada lagi lah dekat sini. Cik, dia praktis secara sembunyi-sembunyi. So after the Christians have ruled the land, but the market and the Muslim community is still living here. Yes, they still lived in this quarter, and they also had a butchery, you know, where they sell halal meat. Yeah. The Christians were not allowed to buy this kind of meat. If they want to have halal food, they have to justify the Christian meat was worse.
Sejarah ini telah dipadamkan. 99% bukti-bukti arkeologi dan monumen telah dimusnahkan. They had again the necessity to destroy the medieval city to build a new one that can be compared with other capitals of Europe. So this is another reason we don't preserve a lot of remains from the Islamic era. Jadi kita melihat serpihan mikro yang telah beralih kepada Kristian pada hari ini disebabkan oleh Islamofobia dan juga ego yang menafikan kehebatan Islam pada ketika dahulu. Okay, kalau kita nampak menara gereja ini nampak macam Islamik, dah ditukar fungsinya menjadi sebuah gereja. Kalau kita ke Sepanyol untuk melihat bekas tinggalan Islam, kita akan jumpa Alhambra. Antara monumen yang masih ditinggalkan, masih nampak the character of Muslim. Lain tempat tinggal nama. Cordoba jadi Cordoba, Malacca jadi Malaga. Tempat ini bernama Kabilah Al-Mudina. Kalau ada Al, dia datang daripada Andalusia, kerajaan Islam. So this one is actually originally is a mosque and then it's turned to church and then now this is the leftover. Yes. Dah dipadamkan kesan-kesannya, hanya tinggal betul-betul sedikit saja untuk dijadikan peringatan. The fanciest place to I like from here. I like that there is a parking also for snails. Ini adalah basement untuk kubu kerajaan Islam. Hanya ditinggalkan bahagian dasarnya sahaja kerana bahagian yang lain telah dirobohkan untuk memadamkan sejarah Islam di Kota Madrid. Ni dekat depan gereja. Bila Holy Week, mereka mula ada prop-prop begini, pokok kelapa punya pucuk. Dia akan memenuhi banyak ruang, banyak tempat selama 1 minggu. I don't know if you want to check it out a little to, you know, if maybe you want one copy or two. Bila kita jalan, bukan sekadar kita melihat tempat cantik-cantiknya, tapi belajar kejatuhan Islam. Selepas 800 tahun, Islam hilang dari Sepanyol. Ini baru rare. Kita dekat pasal lukis. Saya agak teruja sikit pasal saya pun suka melukis. Madrid itself is a very drawable city. Hanya duduk sini kan, macam nak duduk satu tempat and then just lukis. Best lah. Ini selalu kita tengok kat IG je kan, dia campak catat-catat kan. Sekali tengok real, macam ni lah rupanya. Cuba nasib melukis kat sini. Cuba saya tangan bangku, tangan tak boleh nak melukis. Menulis boleh lah, sikit-sikit kan. Tapi kalau kita tengok sini memang dia appreciate art. Penuh dengan pelukis-pelukis. Dan saya nampak tadi ada akademi juga. Jadi kat sini dia mempamerkan bakat dia dan dia menjualkan hasil dia. Dan kesawasiahan tu yang penting. Kemah semua berwarna putih, macam empty canvas, baru nampak stand out artwork dia. Ni Shibli boleh cuba nasib ni, rasanya tak lepas ni, tak layak. Kenapa satu lukisan tu mahal? Lukisan adalah lambang self-actualization. Mereka mahu ada sesuatu yang mereka tak boleh ada. Sebab itu hanya satu orang sahaja yang boleh ada original artwork. Lukisan adalah lambang keegoan manusia. Mereka mahu ada sesuatu yang orang lain tak boleh ada. Walaupun dia boleh copy sebiji macam original, tetap orang beli yang original. Iaitu orang yang mempunyai ego tunjuk kaya-kaya. Ramainya umat, tadi kosong. Kita boleh ambil gambar kat sini, tak ada orang kacau. Mana nak boleh buat shot healing-healing, tak boleh punya. So datang awal, bangun awal, pukul 8 pagi masih lengang. Masyarakat pandang. Selesai sudah pengembaraan kita di Kota Madrid. Kita akan keluar semula petang nanti. Dan kita nak pergi Grand Mosque, Masjid Besar Madrid.
Ramai orang basking kat bawah. Tu dia Shibli, Sufian dan Aaron sedang training untuk basking. Lepas pada buka puasa, Shibli nak cuba nasib basking. Sama ada kita too good or terlampau mencuba. Yang terlampau mencuba tu orang kesian, orang akan bagi juga. Jadi hari ni kita akan berbuka puasa di luar supaya tidak tidur selepas berbuka. Ada satu steakhouse yang halal di Madrid. Ada satu lagi pilihan Bosphorus. Dia macam fast food, kebab, itu semua tu yang biasa-biasa lah. Tapi kita cuba untuk sesuatu yang lebih daripada itu. Dan kita nak menuju ke masjid terbesar di Spain Grand Mosque Central Madrid. So kita dah berbaju Melayu. Muka dah kering dah, nak kena pelembab. Turkish Airlines ada bagi tu lotion tapi tak pakai. Body lotion okey. Lotion tu untuk body. Ada lotion gigi. Rasanya ni kot facial mist. Jadi memang kena pakai banyak-banyak ke atau sekali sembuh saja? Okey. Orang kampung mana tahu benda ni, tak pakai. Kita biasanya pakai air sembayang. Okay, let's go. Baju Melayu? Oh, Singapura lupa. Saya tanya lah, nak kena bawa baju ni ke? Oh, tak apa, tak apa. Dah lah saya okey lah, tak payah bawa. Lepas tu saya kena dipinggirkan. Ada 2 jam lagi, tapi sebab takut nanti waktu berbuka ramai orang, so kita akan pergi usah kedai tu. Tanya menu, tengok ada tempat kosong ke tak Bajet macam buka puasa kat Malaysia. Masa buka puasa tu ramai orang. Bukan pasal kita nak makan sangat pun sebenarnya. Bukan. Tahu kalau buka puasa makan telur pun okey. Tapi sebab nak tunjuk tapi sebab kalau nak tunjukkan kepada orang, senang sebenarnya dapat makanan halal kat Madrid. Kalau biasa kota Eropah yang lain, kebab, biryani. So kat sini kita boleh dapat makanan yang rib stick halal. Tuan berkorban ni, sengaja kita orang makan untuk orang. So hargailah pengorbanan kita orang, okey? Dia yang nak. Kita minta tanya kenapa tak pergi kedai lain. Oh ni nak makan ribs. Lepas tu dia kata untuk you all semua. Jangan percaya sangat dia ni. Scammer. Kalau kita duduk dekat center, pergi mana pun semua dekat, jalan kaki je. Lepas tu kita boleh chill. Tengok mana tempat pun cantik. Dia punya architecture dia punya tingkap pun cantik. Ada statue yang pelik sikit. Macam main handphone ni. Jadi kita kena check tu semua yang batu-batu tu. Kalau dipegang takut dia melompat. Orangnya pun bolehlah tahan. Bahaya kalau cakap cantik. Kita plan konon-konon nak naik sewa skuter lah, nak sewa basikal lah. Hujung-hujung sampai sini, kaki is the best way to go. Dah jumpa dah. Oh, punya besar tulisan dia Oh ni ya Allah. Halal semua tu Kuzu Pizzola. Kena tunjuk ni dengan geng-geng Turki ni. Terima kasih Tourism Spain. Manja kita makan Kuzu Pizzola. Kita nak makan rib. Kita nak ambil dulang. Kuzu Pizzola tu ribs lah. Baru tahu. Oh you ni 4 orang, 2 orang. Tapi tak 4 orang Eropah ke 4 orang Melayu? Ya, kalau orang Melayu ni kalau Eropah tak cukup ni. Satu je. So we order now and then we come back during iftar. Is it okay? Okay. InsyaAllah. Bahasa senang sekarang. Tak payah nak cakap sepanjang. Terima kasih. Terima kasih. Kita dah order dah lauk kita. Yang pentingnya bukan sekarang. Kita cari tempat untuk duduk berehat dan menikmati dingin. Lepas tu buat ukulele dia. Boleh kuat funding. Isi dia saya pertaruhkan Shibli untuk race fund 80 Ukulele ni. Sekarang kita dalam taman. Di sini lah petang-petang kita tengok aktiviti warga Madrid. Keluarga-keluarga mereka bersantai, lepak atas rumput tanpa ada tikar. Nak ambil feeling macam mana duduk di atas rumput tanpa ada serangga. Kalau tak selalu kena nyamuk lah kan, semut lah. Ini kejap. Kita duduk dulu, kita tengok. Okay, kita dah selesai dah chill. Jadi kita akan bergerak menuju ke kedai makan secara perlahan-lahan dengan mata memandang ke langit. Ya Allah, Habibullah, Masya Allah.
Madrid ni bukan kita saja makan apa yang biasa kebab-kebab biryani je. Kini kita dapat the whole grill talam. Platter. Grill platter. Kita ada kambing, ayam, kambing. Puas lah bawa orang makan. Kuma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Amin. Jarang nampak Sufian baca doa. Nampaknya memang kebulu sangat tu. Kebulu sangat tu. Saya tolong makan je. Tolong makan. Dia dah start dah dulu. Okey, jadi bismillah. Silakan Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, marilah kita mulakan makan. Bismillah. Okay, pastikan masuk toilet yang betul, senioras. Baru habis berbuka. Sekarang ni kita nak ke masjid di Madrid, Grand Central Mosque. Dia orang dah standby dah. Dah pegang tali kat situ. Kalau anything happen saja, angkat je, zam, terus jalan. Sekarang ni kita tengah menanti Uber. Weather pun sejuk, dalam 15 degrees. Dia ada orang yang lagi tak tahan tu. Dia menyuruh tepi sana. Kita dah biasa dah tempat-tempat macam ni. Orang kampung baru. Kita Spanish. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا. Selamat tiba di Masjid Centro Islamico. Masjid terbesar di Madrid yang pertama dibina semenjak Christian take over Spanish ni. Siap dalam tahun 1988 menjadi headquarters kepada Islamic Association dekat Spain ni. Okay, dia ada pigeon hole untuk kita simpan kasut kita. Setiap ada nombor lagi, jadi kita tahulah nombor kasut kita kat mana. Tarawih pukul 9, belum isyak lagi. Lepas isyak kita tarawih. Dekat bawah ni ada toilet dan tempat wuduk. Sini masuk. So ini pengalaman melihat komuniti Muslim di sini. Walaupun di center of Madrid jejak-jejak Islam telah hilang, di sini kita boleh lihat Islam itu kembali terus berkembang di bumi Andalusia ini. Alhamdulillah selesai terawih. 21 dekat. 21 kat dalam lagi ya. Kembali pulang ke penginapan. Jumpa besok. Malam terakhir di Madrid. Esok kita akan mengorak langkah ke Toledo sampai ke selatan. Episod yang seterusnya, kita akan kembali ke zaman silam di kota Toledo, kota terpenting di dalam sejarah empayar di sini. Jangan lupa saksikan episod minggu hadapan. Tadi dia kisah kita tinggal barang. Aduh. Okay guys. Sini dulu adalah salah satu tempat. Bising orang belakang. Tambahan, korang tahu tak? Tak tahu. Mistura, saya ada lagu baru untuk Mistura. So
Sen, macam mana? What do you think? Okay. Ni lah dia nak shooting. Shooting punya pasal nak pergi toilet kena nak balik. Okay. Walaupun di center of Madrid, jejak-jejak Islam telah hilang. Overexpose Betul tu. Sam dia buka overexpose saya tak. Bas boleh parking sini, kereta boleh, kura-kura pula. Okay, let's go guys. Kita dah pergi. Terima kasih Tourism Malaysia. Thank you. Tourism Malaysia. Terima kasih Tourism Turki. Kita ada lagi 2 jam. Pagi-pagi bulan puasa ni lah keluar iklan macam-macam macam ni. Okay, barang-barang kulit di Sepanyol, juga barang-barang kulit. Sorry, minta maaf. Alright, mana? Plaza apa nama dia? Plaza di Las Cross. Plaza apa? Di Las Cross? Plaza di La Curos. Plaza di La Curos. Di Los Caros. Di La Curos. Kena scam lagi pagi-pagi. Boleh pilih je apa yang kita nak. Si mayor, la madre me quiere para allá. Cuando estamos allí, digo que mi favorito.